Hello my friend. Video kali ni giveaway dekat tengah-tengah eh. So siapa yang dapat tengok tu, tak ada giveaway ni, macam basic je. Giveaway ada dalam talah 1 minit dalam video ni. Siapa nak tengok siapa menang tu, pergi ke Discord. Siapa belum download Blackshot ni, pergi download Blackshot. Siapa nak buat apa-apa, pergi lah. Kita tengok, tekan like lah. Tekan membership ke, join membership ke. Okay, bye my friend. Thank you. Captured. Nice.
successfully captured. Headshot! Team victorious!